tuan-tuan sekalian um, hidup ni dua perkara penting iaitu dua elemen penting iaitu pengorbanan dan juga ujian hidup ini ujian hidup ini pengorbanan korban untuk siapa korban untuk Allah subhanahu wa taala manusia yang paling yakin dan paling berkorban untuk Allah adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia nombor satu, Rasulullah nombor satu. Manusia yang kedua yang paling beriman dan paling banyak berkorban untuk Allah adalah Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim Maka dalam bulan Dhul Hijjah ini, kita ada ibadah korban, ibadah yang penting, ibadah yang besar. Selain daripada satu hingga sepuluh Dhul Hijjah ini ialah hari-hari untuk umat Nabi Muhammad membanyakkan amal ibadat. Sehingga majoriti ulama' sebut sepuluh hari terawal Dhul Hijjah ini lebih utama daripada sepuluh hari terakhir Ramadhan. Masya Allah. Cuma orang kita, orang Melayu ni, dia tak berapa perasan tentang poin ni. Maka kita bahkan tak puasa langsung. Kita tidak membanyakkan amal ibadah dalam 10 hari pertama Zulhijjah ini dan itu adalah salah lah. Itu salah. Tentuan tuan sekalian, Nabi Ibrahim ni kisah dia ambil masa 5-6 jam. Panjang kisah dia. Sangat panjang. Saya nak beberapa peristiwa kemudian saya ringkaskan tentang kehidupan seorang rasul yang dalam setiap tindakan dan langkah hidup baginda baginda Nabi Ibrahim ini melebihkan Allah subhanahu wa taala. Um ketika baginda berkahwin dengan isteri yang pertama iaitu Sarah. Orang Melayu sebut Siti Sarah siti ni bukan nama bukan dia bukan nama sebab tu kalau kita tengok ibu nabi Isa kita panggil Siti Maryam kemudian uh, isteri nabi Muhammad kita panggil Siti Khadijah uh, kemudian isteri nabi Ibrahim kita panggil Siti Sarah Siti Hajar sedangkan bukan depa ni bukan hidup dalam satu zaman maksudnya itu bukan nama dan siti ni uh, panggilan kehormatan isteri pertama Sayyidina Ibrahim dengan Sarah hmm, dengan Sarah radhiyallahu anha wa alaihi assalam uh, diuji oleh Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai anak uh, Nabi Ibrahim dan Sarah tidak mempunyai anak jadi, Rasul ini uh, seorang yang hebat, mulia, kacak, beriman, tanggungjawab. Allah tetap uji dengan ujian yang dihadapi oleh kebanyakan manusia lain. Bahkan, Nabi dan Rasul ujian dia lebih berat daripada saya yang sedang bercakap dan tuan-tuan yang sedang mendengar. Tuan-tuan uh, nak tengok ujian yang susah para Nabi dan Rasul ini, uh, kalau kita menghadapi ujian yang berat, tuan-tuan baca kisah para Rasul, baca satu je ujian hidup mereka, sudah mengalahkan kita. Satu saja ujian hidup dia. Tak perlu baca keseluruhan kehidupan beliau. Nabi Ibrahim AS diuji oleh Allah, tidak mendapat anak bukan 3 tahun, bukan 10 tahun. Tetapi diuji oleh Allah mendapat isteri yang tidak mampu melahirkan anak. Macam mana nak buat tu? Mandul lah, mandul. Tapi cantik. Ha, tapi seorang yang, uh, wanita yang cantik. Sarah ini uh, disebutkan dalam riwayat bahawa beliau adalah seorang wanita yang cantik ujian Allah Allah mentakdirkan isteri Ibrahim ini uh, seorang yang tidak dapat melahirkan anak So dalam kisah ni tuan-tuan sekalian saya nak nasihatkan kita semua Allah Taala tak bagi anak dekat kita jangan risau jangan sedih itu ujian Allah yang Allah tetapkan sejak azali bukan 3 4 tahun ni bukan 10000 tahun yang lalu bukan sejak azal Allah letakkan Allah tetapkan Fulan bin Fulan Fulanah bintu Fulan itu mandul tidak melahirkan anak kuasa Allah dan kehendak Allah kena belajar untuk redha selalu bagi tahu hati kita untuk redha ini ketentuan Allah ini ketetapan Allah okey kemudian sampai satu masa uh, pasangan ini Nabi Ibrahim dan Sarah uh, berhijrah ke Mesir. Ini saya tak cerita secara detail. Uh, berhijrah ke Mesir, ada seorang raja di sana. Bukan Namrud, eh? bukan Namrud, bukan Firaun. Raja lain yang tidak disebutkan di Mesir. Kemudian raja ini mendengar kecantikan Sarah. Dan ketika itu umur sudah melebihi Uh, umur Sayyidina Sarah sudah melebihi 60. Nampak tuan-tuan? Uh, ini, ini ajaib. Eh? Uh, sudah melebihi 60. Tetapi masih lagi suami isteri ni pasangan yang cantik lah. Uh. Ke, sehingga kecantikan Sayyidatuna Sarah ini uh, sampai ke pengetahuan raja ni, raja suka. Lalu dijemput, dipanggil ke istana pendek cerita sehinggalah Sarah ini dipaksa masuk ke dalam bilik dan raja ini uh, nak nak melakukan sesuatu yang tak elok terhadap Sayyidatuna Sarah dan tertahan Allah SWT menahan maksudnya salah anggota dia tak boleh nak gerak lalu dia beritahu kat Sayyidatuna Sarah raja yang jahat ni dia kata tolonglah berdoa supaya aku boleh bergerak lalu didoakan kali kedua dia berusaha lagi dia nak buat sesuatu yang tak elok kepada Sarah dan tak boleh kemudian dia merayu kepada Sarah untuk berdoa kepada Allah untuk menggerakkan dia lalu Allah SWT mengger menggerakkan uh, raja ini bila raja ini tengok maksudnya wanita ini bukan biasa-biasa bukan wanita biasa, maka dia pun tak berani untuk menyentuh isteri manusia terbaik alam iaitu Nabi Ibrahim alaihissalam tadi, isteri Nabi Ibrahim. Tuan-tuan, ini pengajaran kedua. Dia dalam kisah ni ada puluhan pengajaran. Yang mana yang saya tak sebut, tuan-tuan uh, perhati sendiri. Sayyidina Ibrahim Alhamdulillah Allah Taala bagi seorang isteri yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Taala. Itu karamah isteri tersebut. Berimannya isteri, karamahnya isteri, baiknya isteri tadi ini sehingga dikasihi juga oleh Allah Subhanahu Taala. Seperti Allah mengasihi uh, suami beliau. Jadi uh, apa nama uh, diselamatkan bila raja yang yang zalim ni yang raja ni antara sifat dia wanita mana yang dia suka walaupun isteri orang dia akan ambil untuk jadikan sebagai isteri dia ini, ini sifat raja ni tetapi bila kali pertama dia tak mampu bukan untuk menjadikan uh, isteri Nabi Ibrahim tu sebagai isteri dia bahkan tak mampu menyentuh jadi dia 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 rasa sesuatu lalu dia lepaskan uh, sarah dan dihadiahkan seorang jariah. Jariah ini ialah hamba abdi. Kalau kita panggil zaman ni bukan zaman ni lah. Di di istana tu kita panggil dayang. Uh, macam dayang-dayang yang ramai yang puluh-puluhan orang tu. Jadi um, Raja memilih salah seorang dayang dia yang terbaik yang bernama Hajar untuk dihadiahkan menjadi pembantu kepada Sarah kerana kehebatan Sarah. Ha, kehebatan Sarah. Kemudian uh, Sayyidina Sarah pun uh, balik dan meneruskan perjalanan mereka ke Palestine ataupun kita sebut Syam. Mereka daripada Iraq dikeluarkan oleh Namrud. Mereka ke Mesir. Kemudian mereka menuju ke Tanah Suci Asyam. Asyam yang dimaksudkan uh, dalam kisah ini ialah Palestin. Hari ini Asyam merujuk kepada Syria, Jordan, Palestin, Lebanon dan negara haram Israel. Jadi pasangan suami isteri ini pun pergi dan hidup di Palestin sampai satu tempoh masih tidak mempunyai anak dan akhirnya Sayyidina Sarah menghadiahkan hajar ini kepada Nabi Ibrahim untuk dinikahkan ha, yang ni satu lagi tuan, tuan yang ni satu lagi yang orang oh, perempuan jangan, jangan cik hati you know. jadi nak cari yang seperti yang seperti Sarah ni tuan-tuan, setakat saya hidup 3-40 tahun ni, uh, saya melihat 99% wanita tak mampulah untuk uh, cari satu orang yang lain untuk diberikan kepada suami. Bukan saja-saja, uh, bukan saja-saja. Tetapi ketika wanita itu tidak mampu melahirkan anak. Yang kerap kita jumpa, kalau dah berubat, Dah kenal pasti isteri tu tak lahirkan anak. Si suami pun nyatakan hasrat untuk kahwin. Dibenarkan dalam syarak, Dia pun mampu. Uh, dan selalunya kita tengok masalah rumah tangga yang macam ni. Uh, maka si isteri minta berundur lah. Selalunya lah. Selalunya. Wallahuaklam. Itu yang saya jumpa lah. Adapun uh, Sarah. Uh, dia... Uh, apa dia dia niat kerana Allah kerana Allah untuk bagi zuriat kepada suami dia yang tersayang ini nak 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 nak, nak berikan zuriat tak mampu nak pastikan suami dia dapat zuriat maka dihadiahkan hajar alaihissalam kepada suami dia yang ni contoh pengorbanan yang memerlukan iman yang tinggi Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, pengorbanan perlu iman. Ada iman, ada pengorbanan. Tak ada iman, tidak akan berkorban walaupun 10 minit untuk menunaikan solat subuh. Kenapa tak boleh berkorban masa dan tenaga untuk solat subuh? Sebab tidak ada iman tidak ada kecintaan, tidak ada keyakinan kepada Allah, maka dia tak boleh berkorban. Dia tak boleh nak korban. Kalau tuan-tuan tanya, Ustaz, macam mana nak korban yang tinggi kepada Allah? Kena ada iman. Kena bina iman yang tinggi kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan tahu, tiap-tiap tahun, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkorban seratus ekor unta. Sekali saya hurai panjang ni. Ha, Subhanallah. Waktu baca sirah, waktu baca sirah, kita sampai kepada topik itu. Saat waktu saya dulu lah, beberapa belas tahun yang lalu, belajar sirah. Bila baca, Dha Rasulullah mi'atan minan naqah. Nabi mengorbankan seratus ekor unta setiap tahun. Tentang tahu seratus ekor unta ni bukan Nabi berhutang. Itu harta baginda. Harta baginda untuk satu topik Nabi seorang yang kaya sangat kaya tetapi Nabi tidak pernah mengekalkan kekayaan dia sehingga waktu petang pada hari tersebut apa sahaja Nabi dapat banyak mana sahaja Nabi dapat terus dihabiskan pada hari yang sama fi sabilillah Tentang bayang 100 ekor unta hari ini seekor unta 7000 paling murah lah satu ekor unta tujuh ribu ringgit. Seratus ekor unta tujuh ratus ribu ringgit. Tonton tunjuk kat saya satu orang kaya di Malaysia ini sebutlah nama datuk apa pun yang buat korban seratus ekor lembu. Wallahu a'lam saya belum pernah jumpa. Paling banyak saya dengar di pondok tuan guru Haji Saleh bin Musa rahimahullah satu ketika dahulu setiap tahun kalau datang maulidur rasul maulid di situ akan disembelih 50 ekor lembu tu pun bukan korban itu hembangan orang ramai menyambut ulang tahun kelahiran rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita baru sebut satu contoh kehidupan rasulullah satu contoh itu sudah tidak dapat ditandingi oleh mana-mana umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana pengorbanan yang tinggi datang daripada cinta dan iman yang tinggi kepada orang yang kita berkorban kepadanya. Iaitulah Allah Jalla Jalaluh. Jadi tuan-tuan sekalian, pengorbanan datang daripada iman, datang daripada kecintaan yang mendalam. Bina iman, bina kecintaan. Tanam pohon iman, tanam pohon kecintaan dalam kehidupan kita. Tuan-tuan. Kemudian Uh, Nabi Ibrahim berkahwin dengan Hajar. Selepas setahun, dapat anak. Bismillah, Masya Allah. Lahirlah seorang bayi, bakal Rasul. Tuan-tuan bayang, satu keluarga ada dua Rasul, tiga Rasul, empat Rasul. Hebat mana keluarga itu? Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Kisah Ibrahim dan Hajar dan Sarah dan Ismail dan Ishaq. Ini adalah kisah keluarga syurga. Masya Allah. Yang ini pengajaran yang cukup besar. Yang sangat berharga. Bagaimana Nabi Ibrahim mendidik istrinya untuk mendahulukan Allah. Kemudian berkahwin dengan Hajar. Mendidik Hajar untuk mendahulukan Allah. Saya bagi satu kaedah kepada tuan-tuan. Sesiapa yang setiap pergerakan hidupnya mendahulukan Allah, mengutamakan Allah, untuk Allah, mengingati Allah dia pasti akan sentiasa ditolong oleh Allah dalam setiap ujian yang dihadapi dalam kehidupan dia, insya-Allah. Yang ni kaedah, insya-Allah. ujian tak tak diuji lah ustaz. Diuji. Lagi Allah sayang, lagi banyak ujian. Lagi Allah sayang, lagi banyak ujian. Sebab tu, bukan Wadi Anwar yang paling banyak diuji oleh Allah. Bukan pengarah TNB terbesar yang paling banyak diuji oleh Allah SWT. Yang paling banyak diuji oleh Allah, ialah para Nabi, ialah para Rasul. Alayhimussalam. Entah nak. Jadi, kemudian dapat anak. Um, setelah dapat anak, diberikan nama Ismail. Tentang daripada Nabi Ismail inilah lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keturunan Nabi Ismail kan daripada Nabi Ismail. Daripada keturunan Nabi Ismail inilah lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun anak kedua Nabi Ibrahim iaitu Ishaq. Selepas beberapa tahun, saya tak ingatlah, tapi dalam beberapa tahun uh, nabi s -s silap Sarah melahirkan anak iaitulah Ishak daripada keturunan Ishak inilah lahirnya bangsa Yahudi nah tetapi tok-tok nenek moyang mereka adalah rasul lah Ishak dapat anak nama Yakub Yakub dapat anak nama Yusuf ini 4 susur galur zuriat yang paling mulia dalam alam ini iaitu Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim tuan-tuan bayangkan anak cucu cicit dan bawah lagi kesemuanya Rasul alaihi wasallam hebatlah tuan-tuan sangat hebat dan um, satu hari uh, sebelum Ishaq dilahirkan Ini kita patah balik kepada tajuk Nabi Ismail ni uh, Sebelum Nabi Ishaq dilahirkan Allah mengarahkan Nabi Ibrahim AS untuk pergi ke suatu tempat Ni yang kisah uh, penyembelihan apa semua ni uh, Cuma saya tak detailkan lah Tuan-tuan bayangkan kita mas, ba baru lagi tajuk Um, Nabi Ibrahim mendapat anak iaitu Ismail dan uh, Hajar masih menyusukan Ismail masih lagi menyusut maksudnya masih lagi tempoh setahun atau dua tahun tak lebih. Satu hari Allah wahyukan kepada Ibrahim wahai Ibrahim berhijrah ke mana tak tahu. Nabi Ibrahim hanya dapat arah saja bukan arahan, maksudnya arah untuk dituju. Dapat arah untuk dituju, lalu Nabi Ibrahim pun bertanya, adakah seorang diri? Allah SWT mewahyukan bahawa bersama Hajar dan anak kecil kamu, bertiga. Kemana tak bagi tahu untuk apa, berapa lama, kemudian nak jadi apa, siapa. tidak ada perincian. Ia hanya arahan untuk menguji iman Ibrahim AS. tengok, tengok Ah? Ha? Untuk menguji iman Ibrahim AS. Sifat Nabi Ibrahim ini ialah apabila mendapat arahan Allah, dia adalah Rasul yang tidak akan tunggu dan tidak akan tanya. Untuk apa? Kerana apa? Apabila sahaja arahan itu daripada Allah, maka dia akan buat. Nabi Ibrahim akan terus buat. Tak apa, tak apa. Nah, bila arahan tu daripada Allah, terus buat. Tuan-tuan, ini pengajaran yang seterusnya. Saya nak nasihatkan kepada diri saya terutamanya dan tuan-tuan yang mendengar ni, seribu orang ni, semua keluarga TNB. Tuan-tuan sekalian, apa saja arahan daripada Allah yang kita terima dalam hidup ini, ketahuilah. Ia untuk kebaikan dunia dan akhirat kita. Telanlah macam tu. Ajarlah anak-anak kita, ahli keluarga kita. Sebut kepada ahli keluarga kita daripada kecil. No? Saya tahu ramai yang sedih anak-anak umur belasan tahun, puluhan tahun tak solat. Ramai yang sedih anak-anak umur berpuluh-puluh tahun anak. Dua puluh lebih. Tidak tutup orang. Haa. No? No? kita tak pernah sebutkan nama Allah tuntutan Allah cinta Allah kepada mereka daripada kecil ya, antara itu salah kita tapi belum terlambat selama mereka masih hidup selama kita masih hidup sampaikan teguran sampaikan ajaran Islam sampaikan cinta Allah dan Rasul dalam hidup mereka maka bila Allah arah Nabi Ibrahim satu rasul dia nabi yang tidak bertangguh kerana cinta yang tinggi kepada Allah bermulalah hijrah daripada Palestin menuju ke uh, Makkah. Tapi waktu itu Nabi Ibrahim tak tahu tempat itu di mana, nama apa. Dia hanya dapat arah saja. Sebentar so, naik bas apa? Naik flight apa? Jawapan dia, unta. Itu saja flight yang paling laju ataupun yang paling selamat lah untuk safar perjalanan padang pasir. Saya dulu belajar di Syria. Um, paling atas sekali, Palestin. Lepas tu jumpa kami, Syria. Bawah kami, Jordan. Bawah lagi, Madinah. Bawah lagi, Makkah. Tuan, -tuan boleh bayang? Eh? Ha, boleh bayang. Itu ke keadaan dia. Sekarang ni, Allah Ta'ala arahkan daripada hujung ke hujung. Berapa kilometer? Seribu lebih. Perjalanan menaiki unta, seribu kilometer lebih, siang dan malam, tiada highway, tiada kenderaan, tiada R&R, bersama seorang anak yang masih menyusu dan seorang isteri yang lemah. Ini perjalanan iman. Perjalanan ini perjalanan pengorbanan. Ini kaitan antara cinta dan pengorbanan. Tuan-tuan, kita nak buat keputusan untuk bawa si anak kecil naik unta bukan naik kereta zaman hari ni kita naik kereta kedah ke johor 8 jam je 7 jam 8 jam sampai 1000 km 1000 km perjalanan kali ini lebih jauh dan dia bukan highway dia adalah padang pasir dan sebagainya batu-batu bata yang besar sebahagiannya adalah hutan hutan tebal ah eh? ha, tuan jangan bayang tonton, hutan hutan lalang hutan tebal. Hutan tebal yang sebahagiannya memang ada apa namanya asad, ada namir, apa nama ni asad pula singa. Singa ada gajah dan sebagainya. Jadi Nabi Ibrahim bertekad dan terus bawa tanpa membanyakkan soal kepada Allah Subhanahu Taala. Lulus ujian yang pertama setelah beberapa bulan perjalanan sampai di satu tempat yang hari ini kita namakan Makkah. Entahlah. Setelah satu perjalanan yang sangat panjang, sangat mencabar, tentang agak-agak bekalan makanan uh, berapa ratus kilo beras yang boleh bawa, gandum yang boleh bawa. Yang tu tuan-tuan boleh fikir rasional lah. Berapa puluh kilo gandum yang boleh bawa dalam muatan unta tersebut dengan anak kecil setelah berbulan-bulan sampailah Nabi Ibrahim di Mekah di sini saya nak ajak uh, para penonton sekalian tuan-tuan bayangkan Mekah siapa yang pernah pergi Mekah beruntunglah dia tuan-tuan bayangkan Masjidil Haram tuan-tuan kosongkan kawasan itu tuan-tuan kosongkan kawasan itu sekarang tidak ada hotel tidak ada kedai-kedai tidak ada bangunan. Tuan-tuan tinggalkan kawasan itu secara semula jadi. Maka kita akan nampak di sekeliling kita adalah bukit bukau daripada batu-batu yang keras. Dan Kaabah itu berada di tengah-tengah di satu kawasan yang sangat rendah. Waktu Nabi Ibrahim sampai, Kaabah belum ada. Kerana Nabi Ibrahim dan Ismail selepas itu merekalah yang membina kaabah waktu tu di bumi Mekah kosong kosong bukan sahaja tidak didiami manusia bahkan kosong tidak ada sebatang pokok hijau subhanallah tidak ada manusia, tidak ada pokok hijau, bermaksud tidak ada binatang. Ya, bahkan binatang tidak lalu di bumi Mekah yang gersang dan kering kontang itu. Bila sampai di betul-betul tapak Kaabah itu, kawasan itulah. Tuan-tuan boleh bayang, Nabi Ibrahim sampai dengan anak beliau, sampai dengan isteri. Allah mengarahkan, Wahai Ibrahim, <tong> tinggalkan. Anak dan isteri kamu di sini. Nabi Ibrahim tengok kanan, dia tengok kiri, dia tengok depan, dia tengok belakang, kosong. Dia turunkan Hajar AS. Dia sambut anak dia Ismail AS. Dia letak di bawah. Tuan-tuan boleh bayangkan ha? suasana itu. Kerja gila apa yang dia nak buat ni? apabila Allah Ta'ala arahkan untuk tinggal isteri dia yang baru dia berkahwin dan tinggalkan anak yang masih menyusu ni. Subhanallah. Yang ni yang ajaib. Macam mana ni? Nak, nak, nak laksanakan arahan Allah ke? Nak raikan kasih seorang ayah dan kasih seorang isteri yang merupakan sifat semula jadi satu orang manusia? Nak raikan apa ni lah ni? Sekarang ini nak raikan apa? adakah nak benamkan kewarasan akal kita dan terus-menerus meraihkan tuntutan syarak macam mana ni Allah Taala sebut lagi kepada Nabi Ibrahim wahai Ibrahim tinggal anak kamu di sini tinggal isteri kamu di sini Nabi Ibrahim waktu buat turun ni tu dia beri satu bekas makanan waktu tu makanan ni adalah kurma diletakkan dalam satu uncang yang dibuat daripada kulit adalah berapa puluh biji kurma yang berbaki kemudian ada satu bekas air juga yang dibuat daripada kulit diletakkan air dalam tu didudukkan isteri dan anak dia bukan di bawah pokok kerana tidak ada pokok lalu dia pun naik semula unta tadi yang ni cukup pelik tuan-tuan. Arhan Allah kepada para Nabi dan Rasul. Kita manusia biasa tuan-tuan. Allah tak pernah uji dengan ujian yang seberat ini. Allah takkan uji. Ujian yang berat macam ni untuk Nabi dan Rasul saja. Saya dan kita semua tak payah perasan lah kata ujian kita besar. Tak payahlah. Biasa. Ujian saya, ujian tuan-tuan. Ujian manusia biasa. Belum ujian Rasul. Sebab tu kalau nak kuat, selalu basa kisah selalu baca kisah rasul dan nabi masyaallah bila tuhan tuh Ujuzuh tinggal nabi Ibrahim tinggal apa yang dia buat dia dahulukan arahan Allah uh, kasih sayang dia sebagai ayah dia belakangkan tanggungjawab dia sebagai suami dia belakangkan rasional dia sebagai seorang manusia dia belakangkan kerana apa kerana dia mendahulukan arahan Allah subhanahu wa ta'ala dia naik balik binatang tunggangan dia hajar tanya dia terkedip-kedip si isteri salihah ini wahai Ibrahim nak ke mana? Nabi Ibrahim tak jawab wahai Ibrahim takkan kamu nak balik? wahai Ibrahim takkan nak tinggalkan kami? wahai Ibrahim Nabi Ibrahim tak jawab apabila sahaja Nabi Ibrahim mula meninggalkan anak dan isteri dia di situ, dia mula maksudnya mula menggerakkan binatang tunggangan dia. Uh, waktu itulah Hajar memegang jubah Nabi Ibrahim alaihi salam. Saidina Hajar tanya, "Allah amarak bi hada?" Wahai Ibrahim, apakah Allah yang mengarah kamu untuk tinggalkan kami di tanah yang kosong Dan kering kontang ini Nabi Ibrahim pun tengok isteri dia Tengok anak dia Dia kata Allahumma na'am Ya Allah yang mengarahkan Aku untuk tinggalkan Kalian di sini InsyaAllah Hebat tuan Dahsyat uh, Nabi Ibrahim ni Rasul Kalau tuan-tuan tengok uh, seorang ayah yang penyayang Tuan-tuan tak boleh bayang bagaimana si Rasul ini yang sepuluh kali lebih penyayang daripada diri kita, macam mana dia nak tahan ombak sedih dalam hati dia waktu itu ber, bergegar-gegar tubuh badan dia. Sebagai ayah, sebagai suami, tengok anak yang masih dalam kandungan ni macam mana nak eh, macam mana nak tinggal dan macam mana nak hadapi keadaan ketika itu yang sangat getir tu lah tuan-tuan. Jadi bila saya dah hajar tanya satu soalan apakah Allah yang mengarahkan kamu wahai Ibrahim untuk tinggalkan kami dua beranak yang lemah di sini? Ibrahim jawab dengan satu kataan, Allahumma na'am. Ya. Lalu Nabi Ibrahim mumpi. Saya hajar menerima arahan Allah dengan penuh redha dengan anak, anak dia duduk di situ. Masya Allah. Keluarga syurga. Masya Allah. Ni Nabi Ibrahim ni tak rasa apa kah? Suami apa ni? Takkan tak rasa apa? Ayah apa ni? Ha? 60 tahun Allah uji kamu. Kamu tak dapat anak. Lebih 60 tahun Allah uji kamu. Setelah kamu dapat anak, Allah suruh tinggal. Eh? Macam tu je. Tuan-tuan, Allah nak beritahu saya dan tuan-tuan semua, Allah nak kita sayang Allah. Allah nak kita mendahulukan Allah. Allah nak kita melebihkan Allah. Jalla jalal. Jadi uh, Nabi Ibrahim dia dia tinggalkan anak dan isteri dia. Kita heran eh? takkanlah dia tak rasa apa-apa. No? Kita dengan anak ni tak jumpa dua hari pun Allah apa teringat bertelefon dah ini Allah Ta'ala nak suruh tinggal. Tinggal di satu tempat yang mana dengan akal dan rasional kita, tempat itu selepas seminggu kedua-duanya akan mati kekeringan. Confirm. Confirm. Hukum akal beritahu selepas seminggu kedua-duanya akan mati dalam keadaan terseksa dan perlahan-lahan. Sebab tempat itu tidak ada manusia. Tidak ada haiwan. Tidak ada pokok. Tidak ada rumput. Ha, bukan tak pokok tuan. Rumput bahkan tidak tumbuh. Nabi Ibrahim percaya kepada Allah, ajar percaya dan taat kepada Allah. Jadi bila dia tinggal, Nabi Ibrahim pun bila dah hilang daripada pandangan dia, isteri dan anak dia, dia pun berhenti daripada kenderaan itu, dia berhenti lalu dijulangkan kedua-dua tangannya ke langit. Hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Maksudnya ujulang ke langit lah. Sebab langit ini qiblat doa. Qiblat solat ialah ka'bah. Qiblat doa ialah langit. Bukan sebab Allah tinggal di langit. Ya, Allah bukan tinggal di langit. Qiblat doa. Nabi Ibrahim julangkan tangan dia. Tuan-tuan, ayah tuan, tuan. Ayah. Ayah ni lalunya depan anak dia. Dia duduk cover macho lah. Cover macho. Cover kata dia kuat apa semua. Tapi masuk dalam bilik dia yang teriak ha, yang suka menangis di depan ramai-ramai ni mak kan ha, yang luah habis semua uh, kata letih buat kerja lah apa lah ni ha, ibu lah ha, ibu selalunya dia luah ha, menangis ayah selalunya di belakang begitulah Ibrahim alaihissalam Nabi Ibrahim bila dah tak nampak anak dia dah tak nampak isteri dia dia julangkan tangan dia minta dia kata rabbana Inni askantu min biwadin ghairi dhir'in. Tentulah doa ni Allah rakamkan di dalam Quran buat selama-lamanya. Doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Nak rakamkan peristiwa cinta dan pengorbanan ini, wahai Tuhan kami, kata Nabi Ibrahim, aku tinggalkan anak dan isteri aku di satu lembah. Wahai Tuhan, bukan sahaja pokok, rumput pun tak ada di kawasan itu. Rabbana liyuqimus salah Wahai Allah Jadikanlah anak dan isteri aku di kalangan mereka yang mendirikan solat. Tuan-tuan, poin ada ratusan-ratusan poin dalam kisah ini. Banyak poin. Yang ini antara yang besar iaitu pastikan anak-anak dan isteri kita adalah di kalangan mereka yang solat. Kalau tak solat, tuan-tuan, dunia tak berkat. Akhirat sengsara. Kalau tak solat, dunia takkan tenang. Akhirat lebih-lebih lagi gelisah selama-lamanya. Solatlah. Solat penting. Ketika Nabi Ibrahim meninggalkan anak dan isteri di, di satu tempat yang tidak ada manusia, tidak ada binatang dan tidak ada tumbuh-tumbuhan. Nabi Ibrahim tak minta, Wahai Allah, hantarkan roti dua keping air secawan. Tak ada. Itu pun tidak diminta. Nabi Ibrahim menggunakan senjata yang terampuh seorang mukmin iaitu doa. Ingatlah ini ini yang kebuah kau saya tak tahulah faedah pengajaran daripada kisah ni doa. Doa ini adalah senjata terampuh seorang mukmin. Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah dia kata wahai ya Allah jadikanlah tempat itu satu hari nanti tempat berkumpulnya manusia. Wa ruziqhum minas samarat la'allahum yashkurun kau kurniakanlah ke mereka buah-buahan dan tan tanaman-tanaman yang segar wahai Allah semoga-moga mereka bersyukur kepadamu tu je permintaan Nabi Ibrahim AS Nah, ha? begitu saja permintaan beliau kemudian dia teruskan perjalanan dia macam yang tuan-tuan tahu lah cerita Setna Hajar berlari-lari mencari air panjang lah cerita tu no? Ha? Sampailah keluar zam-zam dan sebagainya Dipendekkan kisah Kita nak tengok kisah sembelih yang uh, Last yang tak akhir untuk ni Untuk pagi ni Lagi 10 minit insyaAllah uh, Apa nama uh, Kisah dia Nabi Ibrahim balik Ke Palestin Hajar bersama dengan anak dia Allahu Rabbi Tuan-tuan, tidur di mana tuan-tuan? Di ketika itu, tidur di mana? Air alhamdulillah selesai. Ha, air dapat selesai, sunah hajar pun mungkin wallahu alam dia bercucuk tanam yang tu tidak pernah diceritakan tapi secara um, logiknya kita fikir macam itulah. lah. Ha, dia bercucuk tanam dan sebagainya. Nabi Ibrahim datang untuk melihat diizinkan oleh Allah untuk ziarah dan melihat anak dia. Kemudian dia kembali ke Palestin. Dan ketika dia datang untuk kali yang ke berapa? Tak sampai 10 kali eh. Allah Taala izin tak sampai 10 kali. Anak Nabi Ibrahim Ismail telah membesar. Ismail ibn Ibrahim membesar tapi belum melebihi umur 15. Ini yang saya nak bawa ni kisah uh, kisah yang semelih tadi ni semua orang tahu kisah ini sangat masyhur sekali lagi Allah Taala nak tunjuk kat kita bagaimana Ibrahim alaihis salam melebihkan kisah cinta Allah melebihkan cinta Allah melebihkan pengorbanan kepada Allah datang daripada iman dan kecintaan yang tinggi kepada Allah subhanahu wa taala kemudian dalam salah satu ziarah Nabi Ibrahim itu, di situ waktu tu dah mula ada orang panjang kisah tuan-tuan, iaitu orang-orang daripada Yaman datang berhijrah ke kawasan tu daripada kabilah Jurhum. daripada kabilah Jurhum. Depa tengok di situ ada air, boleh bercucuk tanam, boleh guna untuk minum. Jadi depa minta izin daripada lima orang 7 orang, 12 orang macam itulah. Angka tu tak tepat. Saya sebut maksudnya begitulah sikit-sikit orang mula hijrah ke situ. Akhirnya jadi ramai. Sampailah Nabi Ibrahim ziarah satu ketika uh, ziarah uh, isteri dan anak dia. Kemudian dia bermimpi. Ah ha, pula Allah nak uji lagi. Tak berhenti dah hidup para rasul. Tak berhenti diuji oleh Allah. At-Ta'ala uji, Nabi Ibrahim nampak dia menyembelih anaknya. Bersembelih bukan bersembelih simbolik. Betul-betul sembelih. Betul-betul sembelih Ismail dalam mimpi dia. Kemudian, dah sembelih, Nabi Ibrahim pun bangun pada esokkan harinya. Apakah mimpi ini arahan daripada Allah untuk membunuh anak? Tuan-tuan, membunuh pula kali ni? Ha? Itu yang saya sebut tu, ujian Rasul dan Nabi. Takkan macam tu sekali arahan Allah kepada Rasul dia, Ustaz? Ya. Dan benda ni sabit dengan Al-Quran. Bukan hadis, eh? dengan Al-Quran. Kita boleh tengok uh, ayat 102. Sesah ini sabit dengan Al-Quran. Allah arah Nabi Ibrahim AS untuk menyembelih anak dia. Dalam mimpi tersebut dia nampak dia sembelih anak dia. Nabi Ibrahim tunggu kali yang kedua, sekali lagi beliau bermimpi dan kali ini beliau yakin ini arahan Allah jalla jalaluh. Bila dah arahan Allah, macam mana tuan-tuan? Eh? Macam mana? Ya Allah. Bukan arahan untuk sunat tau, untuk bersunat, ber, ber khatan. Kita arahan untuk untuk arah anak kita nak khatan pun dah susah. Hari ni bukan berkhatan, arahan untuk potong rambut pun anak-anak buat tak heran. Anak-anak tak heran, tak kisah. Arahan dari Allah, pemilik alam ini untuk disemulih anak sendiri. Nabi Ibrahim tak tangguh. Dia pasrah, tekad demi Allah, kerana Allah, untuk Allah, pengorbanan untuk Allah, dia pun siapkan peralatan. Tak sembelih ni bukan boleh ambil pisau kecil cucuk di perut. Sembelih bermaksud seperti mana disembelih lembu, begitulah disembelih anak itu. Cuma kita sembelih di lembu di Malaysia ni kita nampak macam sakit sebab 5 6 kali rentak kan dengan pisau tu. Di luar negara tuan-tuan paling banyak 2 kali satu, dua. Pisau tu. Satu, dua. Selesai. Dan tahun lepas, saya buat korban. Saya saksikan sendiri orang semelih. Sekali sahaja, lembu itu dia tarik dengan pisau dia. Memang yang tu saya terkejut lah tengok. Saya heran tengok pisau tu, subhanallah. Budak tu memang berpengalaman lah. Lebih muda dari saya lagi kan ah uh, baru 31 32 kot ah uh, budak tu penyembelih tu sekali tarik ya tuan bismillah sekali tarik selesai maksudnya dalam 2 saat selesai maka penyembelihan yang begitu yang Allah arahkan kepada Ibrahim, sebab tu diguna perkataan ini arafil manam ya anni adbahuka bermaksud sembelih sembelih di sini. bukan di hidung. Hidung dia panggil cucuk. Bukan di perut. kan, bukan sodok perut. Bukan sula sembelih di sini. Maka Nabi Ibrahim siapkan peralatan. Dia siapkan peralatan. Dia, dia tajamkan. Dia tajamkan pisau dia setajam-tajamnya. Pisau yang besar tadi. Dia bawa tali. Sebab tekan nak sembelih nak biarkan kedua-dua tangan terbuka macam tu lah. Ha, jadi bawa tali. Lalu dia dia Nabi Ibrahim tak bagi tahu kepada isteri dia. Takkan nak nak bagi tahu apa nama ni Hajar. abang nak pergi sembilan Ismail sana. Takkan minta izin macam tu. Peliklah tu. Jadi untuk memastikan keadaan itu tenang, arahan Allah dapat dilaksanakan dengan tenang, Nabi Ibrahim bawa aja. Nak bawa anak sat pi jalan. Hajar pun tengok saja sampai di satu tempat yang jauh kemudian jauh kemudian jauh sampai satu tempat yang Nabi Ibrahim rasa sesuai Nabi Ibrahim pun bersembang dengan anak dia Tuan, -tuan Nabi Ibrahim ajak berbincang bukan dia nak tanya pendapat tetapi kata para ulama tafsir ketika dia tanyakan anak dia wahai anak apa pendapat kamu tetapi Nabi Ibrahim nak ajak Ismail rasa bersama-sama tanggungjawab untuk melaksanakan arahan Allah ini. Dan ketika itu, Ibrahim sudah pun tahu anak dia takkan tolak arahan Allah. Tentang kata para ulama tafsir, ketika mentafsirkan ayat ini, ayat kisah perbualan Nabi Ibrahim dengan anaknya Ismail, Inni ara fil manam, anni azbahuka Fanzur mada tara wahai anak sesungguhnya aku melihat di dalam mimpi aku menyembelih kamu apa pendapat kamu Ketika itu Nabi Ibrahim tahu anak soleh dia akan memberi kerjasama yang baik untuk melaksanakan arahan Allah itu dia dia, dia yakin dia tahu Seperti mana hari ini kita tahu dan kita yakin ketika kita nak ajak anak kita buat benda baik kita kata mesti susah sangat mesti dia tak nak ni. Alung mesti tak nak ni. Ha, kan? Ada banyak benda baik yang kita rancang untuk anak kita. Kita suami isteri Ni dia tak mau lah lagi. Anak anak hang tak nak mau Begitulah tahunya Ibrahim. Kalau pun dia tanya ini bukan tanya untuk minta pendapat. Tetapi dia tanya ni untuk membuatkan anak juga rasa bertanggungjawab dengan arahan Allah. Dan dia tahu anak dia akan menyahut arahan itu. Subhanallah. Keluarga syurga. Keluarga syurga. Bila Nabi Ibrahim sampai di situ, dia pun tanya, Wahai oh, anak, apa pendapat kamu? Jawab si anak salih. Anak Rasul itu. Yang juga seorang Rasul. Ya abati ayah. If'al ma insya Satajiduni insya'allahu sabirin Ayah akan mendapati alung. Alung tu saya tambah. Insya-Allah dengan izin Allah alung di kalangan orang-orang yang sabar. Buat ayah. Laksanakan ayah. Tunaikan arhan Allah wahai ayah. Lalu dua-dua beranak pun bersiap. Lalu Nabi Ibrahim pun baringkan anak dia. Tentang baringlah takkan sembilah dalam keadaan berdiri. Bukan sembilah dalam keadaan berlutut. Bukan sembilah dalam keadaan bersila dibaringkan. Kita yang baca kisah ni saya renung lama. Bila baca dulu kisah ni saya kata masya-Allah, hebat, hebat. Keyakinan dan kecintaan yang cukup hebat kepada Allah dua-dua orang -dua ni. Ha, ayah dan anak tadi ni. Bila dia baring si anak tadi ni lalu diikatkan supaya tidak meng, meng apa ah tidak-tidak meruntuh, ha. Tidak, tidak Kan, tuan-tuan kalau tak ikat, satgi tangan automatik akan terus pegang pisau. Ismail, sakit, dia manusia biasa, dia akan terus pegang pisau juga. Kan? Jadi untuk memudahkan proses kematian yang cepat tu, uh, lalu diikat dengan baik. Pisau di diasah setajam-tajamnya dan diletakkan muka Ismail itu di atas tanah. Dah tak dah atas tanah, tuan-tuan wahyu belum lagi turun untuk membatalkan bukan membatalkan untuk bagi tahu tujuan sebenar Allah mengeluarkan arahan itu tak turun wahyu tuan tak turun wahyu tangan dah ikat pisau dah disembelih anak sudah dibaringkan untuk disembelih Allah masih belum turunkan wahyu untuk bagi tahu kepada nabi dia wahai Ibrahim aku nak tengok iman kamu saja tak turun lagi wahyu tuan-tuan berdebar nabi Ibrahim wajib dan confirm Nabi Ibrahim juga berdebar waktu tu. Pasti, saya pasti, 100%. Kerana dia manusia. Nabi Ibrahim juga manusia. Bila dah letak, Nabi Ibrahim pun keluarkan pisau. Dia dah letak di leher anak dia. Tentang dah letak di leher. Tinggal nak tarik je. Apabila dia dah letak, wahyu tetap tidak diturunkan. Nabi Ibrahim pun bismillah. Dia pun mula mem memenggal leher anak dia. Dia pun tarik pisau lalu Allah mengarahkan sebelum dia tarik itu untuk pisau itu tidak memotong maka pisau itu tidak memotong leher Ismail alaihissalam waktu Nabi Ibrahim dah tarik pisau dah masukkan pisau tarik pisau sudah membuktikan kepada Allah bahawa aku telah benamkan mata pisau ini ke leher anak kesayangan aku kerana kamu wahai Allah lebih aku sayang waktu itu baru turun falamma aslama wa tallahu lil jabin ketika dua-dua beranak itu telah pun menyerahkan diri mereka bulat-bulat kepada Allah keyakinan mereka kepada Allah ketika mana Ibrahim telah meletakkan dahi anaknya ke lantai dan ke tanah wa nadainahu ayya ibrahim maka kami pun menyeru dan memanggil wahai ibrahim ini Allah tahu yang kami ini Allah Ya Ibrahim, wahai Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya. ini hanyalah ujian. Apa yang kamu buat itu betul, itu arahan aku. Aku hanya nak uji kecintaan kamu apakah kepada Allah ataupun kepada anak kamu itu lebih. Aku nak uji apakah kamu mendahulukan arahan Allah ataupun mendahulukan kasih sayang kamu kepada anak-anak. Nabi Ibrahim pun lulus ujian tersebut Waktu itu Allah Ta'ala buat turun seekor binatang korban daripada syurga yang gemuk, yang sihat menggantikan sembelihan Ismail AS. Maka Nabi Ibrahim pun menyembelih korban itu dan kekallah uh, ibadah itu sampai hari ini. Tuan-tuan yang dimatang sekalian. Jadi saya rasa sekadar itu saja uh, ceramah kita pada pagi ini. Semoga bermanfaat. Moga kita mendapat yang tibar daripada apa yang saya sampaikan dengan izin Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ya Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammad ibn Abdillahil amin. Wa ala alikullin wa sahbikullin ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha. Jam'an marhumah. Wa tafarruqana min ba'dihi. Tafarruqan ma'asuman maymunan marhumah. Rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a. Ah. Wahai Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. warizqan rizqan Wahai Allah, kurniakanlah rezeki yang halal dan sihat untuk tubuh badan kami. Wa 'amalan mutaqabbala. Wahai Allah, terimalah semua kebaikan dan ibadah yang pernah kami lakukan sepanjang hidup kami. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين